Apa khabar? Saya Asamat. Dalam video hari ini saya nak tunjuk macam mana kita boleh solo over chord progression C, A minor, F, G. Dan sebelum kita move on, just to let you guys know, kalau sesiapa yang dekat Ipoh atau Kuching, kalau nak datang study dengan saya dekat my workshop, saya ada letak info dekat description pasal my workshops dekat Ipoh dengan Kuching. Okay, so let's go into today punya session. What I'm going to do is saya akan pakai backing track yang saya dapat daripada YouTube. Saya akan letak juga link backing track ni, so you can check out the same backing track supaya you boleh practice juga. I'm playing it from my laptop, masuk ke dalam my speaker. I'm using the speaker called Positive Grid Spark Mini. Jadi dia running through Bluetooth, buat backing track lah untuk supaya boleh jam to this. Okay, I'm going to play it and then lepas ni saya explain what's happening. So apa yang saya buat tu, ada konsep yang saya nak perkenalkan, which is called technique chest. Technique chest ni maksud dia chord arpeggio scale. Bila kita nak belajar solo lead guitar pada apa-apa chord progression, kita kena tahu apa chords dia. So pertama, chords. Dalam case ni C, A minor, F, G. Kalau saya main kat sini, mungkin saya main mungkin saya main kat sini. Kalau nak pakai bar chord. Okay. Dan daripada segi arpeggio, untuk soloing ni, saya hanya akan pakai 3 notes saja untuk setiap chord supaya kita ada satu cara nak target notes yang sesuai. Jadi yang pertama, saya akan pakai ni aja. G, C, E, fret 5, fret 5, fret 5 pada tali 4, 3, 2. Lepas tu A minor, A, C, E, E, fret 7, 5, 5 pada tali 3, 4, 3 dan 2. F major saya buat A, C, F, sama tali yang sama, 3 tali ni, fret 7, fret 5, fret 6. Dan G sama ada saya pergi sini, 5, 4, 3 pada tali 4, 3, 2 atau saya pergi ke G sini, which is 9, 7, 8. Okay. Jadi bila kalau saya strum ni aja 3 note ni, dan bila saya solo tu, saya bukan hanya menggunakan 3 notes tu bagi setiap chord, tapi saya juga menggunakan scale dia. Contohnya C major ataupun A minor pentatonic pun akan masuk juga. Untuk tahu fingering C major tu, boleh tengok bukan video sebelum ni, tapi video just before that saya ada buat satu pasal fingering kegemaran saya untuk C major. Boleh refer tu, dan juga ada video-video lain saya yang tunjuk pasal fingering pentatonic. Tapi selain daripada fingering pentatonic ataupun fingering major scale tu, notes yang saya tunjukkan ni adalah note yang kita target. Maksudnya bila kita landing dekat chord tu, saya akan pegang pada note tu lebih lama. Saya akan let it sustain. Jadi walaupun sekarang ni saya tak mainkan chord sendiri, tak ada backing track pun, kita boleh dengar sound dia. Okay. Sekali saya akan mulakan mainkan backing track daripada mula. Tunjukkan satu contoh. Kita buat mula-mula dengan long note saja dulu. Dengan kita tak banyak embellish. E pada A minor, pergi C. Lepas tu pergi pada G. Lepas tu kalau kita bunga. Thank you.
tadi. Jadi pengajaran dia adalah bila kita tahu notes apa yang masuk bagi setiap chord tu, kita ada kebarang kali yang lebih tinggi line yang kita main tu, melody yang kita main tu akan sedap masuk dalam chord tu. Jadi kita kena tahu tu, chords arpeggio scale, chess technique chess. Okay? Kepada sesiapa yang nak mendalami ni lagi, boleh check out, saya ada playlist pasal solo di gitar dekat YouTube saya, you boleh tengok. Dan juga playlist pasal macam mana nak belajar pasal chords pun ada juga. Dari segi khusus, boleh check out kursus video saya recommend untuk you to start with is Rahsia Jadi Hero Major Scale. Lepas tu Formula Lead Gitar Bergaya 1 dan 2. Tu yang cover pasal teknik chess. Dan kepada sesiapa yang dekat Ipoh atau Kuching, saya akan buat workshop dekat Ipoh sempena Ipoh Music Symposium pada 6 hari bulan Oktober ni. Dan juga saya akan berada di Kuching untuk 3 workshop, satu beginner guitar workshop, acoustic guitar workshop, satu workshop yang lebih interaktif, dan juga satu workshop pasal how to make money and build a successful music career. Artinya pasal on the business side and kerjaya, aspek kerjaya sebagai pemuzik. Kalau berminat, semua link tu saya akan letakkan dekat description tu. Kalau ada apa-apa yang nak study one of my courses, tak tahu which one nak study, boleh message saya and boleh leave a comment and all that kind of stuff. Okay, so terima kasih banyak. Thanks for watching. Kita jumpa insyaAllah dalam video akan datang. Check out my past videos untuk more lessons like this. Dan kita jumpa next time. Take care guys. Bye.